Hai guys, Assalamualaikum korang semua. Terima kasih sebab korang sudi masuk ke YouTube channel Nazir Asyad. Tu nama yang lama, yang sekarang ni adalah YouTube Moji. Tujuan aku tukar channel YouTube aku ni ke nama Moji adalah untuk aku seragamkan dengan akaun-akaun media sosial aku yang lain seperti Instagram dan juga Facebook aku dan juga Twitter aku, iaitu Moji 16. Tapi untuk YouTube ni saja aku letak nama Moji. Aku tak tahu kalau mungkin korang ada cadangan yang lebih baik, aku letak Moji 16 ke, itu aku tak pasti lagi. Untuk korang yang dah lama follow aku dan mengenali aku melalui televisyen atau mungkin di Instagram, di Facebook ataupun mungkin YouTube sendiri, terima kasih sebab korang masih setia lagi, masih lagi tengok video-video YouTube aku dan juga TV program aku yang diulang siar banyak kali di TV. Acap kali aku kongsikan dekat live Facebook aku, live Instagram aku dan juga dekat event-event sharing session yang pernah aku dijemput sebelum ni, bertanya tentang soalan-soalan, tips-tips tentang nak packing barang, pemilihan pakaian ataupun apa-apa saja yang berkisar tentang dunia travelling. Dan ini adalah pertama kali aku nak kongsikan, aku nak dokumentasikannya dalam YouTube channel aku ni. 5 kesilapan backpackers newbie yang paling kerap diorang buat. Kesilapan yang pertama yang backpackers newbie selalu buat adalah baru nak pergi first trip, diorang dah beli barang-barang yang berjenama level-level bangsawan. Ini adalah satu kesilapan yang aku kerap nampak. Sebabnya, kalau korang baru first time ataupun korang baru nak berjinak-jinak dalam aktiviti backpacking ataupun senang kata adalah travel budget, korang jangan beli terus barang-barang yang berjenama mahal ni. Sebabnya, korang akan berbelanja lebih dekat barang-barang yang berjenama mahal ni. End up, korang punya trip nanti jadi bajet tinggal sikit je. Korang terpaksa potong dekat kos nak makan, kos tempat tinggal, kos perjalanan korang apa semua. Semuanya terpaksa korang potong disebabkan korang dah awal-awal dah terbazir membeli barang-barang yang terlalu mahal ni. Contoh, salah satu barang yang paling kerap sekali orang salah beli permulaan adalah first time nak beli backpack terus beli yang paling mahal punya. Jenama yang paling atas lah contoh. Untuk aku, backpack ni asalnya adalah backpack untuk naik gunung. Aku beli pada tahun 2002 ataupun 2003 kalau tak silap aku. Tujuannya memang untuk naik gunung sebab waktu tu aku memang aktif naik gunung dan juga masuk ke hutan. Dan aku beli backpack ni sebab dia mempunyai kapasiti yang maksimum waktu itu untuk jenama ini. Kapasiti dia adalah 75 liter. Dia tidak boleh dikecilkan saiznya, yang mana ada compression strap apa semua. Tapi kalau untuk korang yang baru first time nak beli barang-barang untuk travel, khususnya adalah backpack sendiri, sebab kita nak pergi backpack kan, jangan terus beli jenama-jenama yang mahal untuk tujuan pergi travel backpack. Sebabnya untuk first trip korang kena berbelanja lebih dekat korang punya makan, tempat tinggal, pengalaman, experience, aktiviti sewaktu korang berada di destinasi korang ataupun di lokasi yang korang nak pergi tu. Kalau korang first time beli tour backpack berharga RM1,800, korang bayangkan berapa lama lagi yang masih diperlukan untuk korang menyimpan duit untuk pergi ke trip yang pertama korang ni. Sekarang ada banyak jenama-jenama yang mampu milik. Contohnya, sekarang kita dah ada Decathlon. Okey, jadi dekat Decathlon ada banyak barang-barang sukan dan juga barang-barang untuk travel dengan harga yang mampu milik disertai dengan kualiti yang memuaskan. Okey, tujuan kenapa korang beli barang-barang yang mampu milik ni permulaannya adalah untuk korang belajar macam mana nak guna barang tersebut dan juga macam mana korang nak menggunakan setiap fungsi-fungsi yang terdapat di barang-barang tersebut. Contohnya backpack. Kalau first time korang tu beli barang yang mahal disebabkan dia level bangsawan ataupun dia punya pengalaman rasa pakai barang yang mahal tapi korang silap cara pakainya ataupun korang tak tahu ataupun tidak bersesuaian, makanya korang dah terbazir RM1,800 dekat jenama yang cukup atas sekali ni. Okey, jadi backpack yang paling sesuai sebenarnya lah kalau nak pergi backpack yang first time ni, kau pakai je backpack apa yang korang ada. Okey, sebab pengalaman yang pertama ni akan mengajar korang macam mana cara nak menguruskan diri dan cara macam mana nak menggunakan backpack korang tu. Satu lagi barang untuk pergi travel ataupun ni peralatan yang paling kerap orang salah beli pada pertama kali nak pergi travel ataupun pergi bercuti ni adalah kasut. Dulu, aku selalu nampak bila ada orang yang first time nak pergi travel ataupun pergi bercuti apa benda, diorang akan beli kasut apa tau? Dia pergi beli Timberland yellow boot yang high cut. Tahukah korang, kalau korang baru beli dan terus nak pakai untuk pergi bercuti, korang akan banyak berjalan. Korang akan letih dan juga korang akan melecet kaki. Sebab boot ni berat. Bila berat dan dia punya material dia belum lagi fleksibel nak ikut bentuk kaki anda. Jadi kasut yang paling sesuai sebenarnya bila korang nak first time pergi backpack atau pergi travel ni adalah kasut
kasut jalan harian korang. Belasah pakai je kasut tu sebab kasut tu dah selesa dekat kaki korang. Kasut ni tidak penting waktu nak pergi travel backpack untuk pertama kali. Pakai kasut sekolah pun tak apa sebenarnya, babe. Nak pakai kasut jogging pun boleh. Tapi janganlah pakai slipper bila pergi travel sebab bila pakai slipper korang akan cepat melecet. Kaki letih cepat dan cepat kotor dan akan menyebabkan mungkin tercedera ataupun ada luka ataupun tersepak batu ke benda ataupun tunggul. Jangan terus beli kasut yang konon-kononnya paling cool, paling macam traveler, especially yang kasut kulit. Korang kalau nak beli berbulan-bulan lebih awal sebelum korang nak pergi travel dan pakai setiap hari sebolehnya untuk membiasakan diri dengan boot tersebut. Kesilapan nombor 2 yang backpackers newbie selalu buat adalah baru first trip terus nak pergi travel luar negara. Tak salah sebenarnya kalau korang nak pergi luar negara, tapi silap sedikit sebabnya korang kurang pengalaman, kurang skill. Antaranya adalah tak reti nak berkomunikasi, tak reti nak urus pergerakan, tak reti uruskan perbelanjaan dan macam-macam perkara lagi yang boleh terjadi sewaktu korang travel ke luar negara ni. Masalah komunikasi adalah salah satu yang paling kerap terjadi. Salah satu sebabnya tak ringan mulut, pemalu, tak nak bercakap ataupun tak reti nak bercakap. Jadi antara nasihat aku untuk backpacker newbie yang pertama kali nak pergi travel ke luar negara ni, aku cakap macam ni je. Korang travel lah dulu dalam negara ni. Sebab travel dalam negara ni mudah. Kau mudah nak berkomunikasi sebab bahasa yang sama, budaya yang sama dan orang kita orang yang sama juga. Mereka faham apa yang cuba kita nak tanyakan, apa yang kita inginkan, dan juga mudah untuk kita uruskan diri kita sendiri sewaktu kita berada di luar daripada comfort zone kita ni. Dan korang cubalah dulu travel dalam Malaysia ni. Contohnya kalau korang duduk kat Kuala Lumpur, korang pergi travel ke Melaka. Tak salah pergi travel ke Melaka. Ini adalah salah satu cara kita anggap sebagai training session. Kita belajar macam mana kita nak berkomunikasi dengan orang, macam mana kita nak uruskan masalah-masalah yang boleh terjadi. Dan juga yang paling penting sekali, travel dalam Malaysia ni tak payah pasport tak payah beli tiket kapal terbang. Melainkan kalau korang nak pergi jauh, contoh korang duduk Sabah nak datang KL, korang akan tengok macam mana tourism kat dalam negara kita ni diuruskan, dan korang akan dapat belajar macam-macam benda yang mana pengalaman yang korang travel dalam Malaysia ni boleh diguna pakai waktu korang travel ke luar negara satu hari nanti. Dan bila kita travel dalam negara ni juga adalah salah satu cara untuk kita training, untuk kita latih diri kita untuk menggunakan peralatan yang kita ada ni. Jangan baru beli minggu depan terus nak pergi UK. Contoh first time, barang ni masih baru, jadi terkial-kial nak bungkus barang, macam mana nak bungkus, lipat baju, semua tak tahu lagi, tak reti. Jadi terkial-kial dan di situ menjadi sedikit satu kerumitan untuk korang nak menguruskan diri sendiri dengan barang yang baru korang miliki. Jadi kalau macam contoh aku bila aku beli satu benda yang baru, aku akan terus buat short trip dalam Malaysia saja. Contohnya aku beli daypack medium size. Aku tak terus pergi ke luar negara. Aku akan cuba pergi ke Penang ataupun mungkin Ipoh. Aku nak tengok macam mana backpack yang kecil ni boleh digunakan untuk aku pergi ke luar negara untuk 2-3 hari ataupun mungkin untuk 1 minggu ataupun mungkin untuk 2 minggu. Macam mana aku boleh minimalkan barang-barang yang perlu aku sumbat dalam backpack aku sepanjang perjalanan aku. Jadi dekat situ aku dah belajar terlebih dahulu sewaktu aku travel kat dalam Malaysia dengan barang yang aku baru beli. Sama juga macam kasut. Kita baru beli kasut ni, kita pakai kat dalam Malaysia ni dulu. Bawa jalan-jalan. Kita rasa dulu macam mana keselesaan ataupun kesakitannya pakai kasut yang baru ni. Jadi bila dah beberapa minggu ataupun beberapa bulan kita dah pakai kasut tu, bila kita nak pergi travel, setidaknya kita dah tahu dah macam mana nak ikat tali kasut apa semua. Jangan korang ingat pakai boot main ikat je tali kasut dia. Aku ada kongsikan dekat video atas ni macam mana cara untuk ikat tali boot yang cara mudah dibuka dan mudah diikat semula. Pergi tengok. Okey, aku cuba pendekkan video ni sebab selalunya aku kalau nak berkongsi memang panjang lebar aku punya explanation kan. Siapa yang kenal Moji ni memang tahulah aku tak cukup kalau 1 jam nak berkongsi. Tapi disebabkan ini untuk video YouTube, aku cuba compactkan dan bagi penerangan yang lebih padat untuk korang semua.